Ini ialah majlis maulid Nabi Muhammad SAW Tapi diisi dengan joget separuh Bukan itu je, bahkan ustaz dan juga gusnya tidak mengira mahram ataupun bukan semua disapu sedangkan mereka adalah tokoh agama Islam di kawasan tersebut bahkan ada banyak lagi Kita akan bahas dalam video kali ini jadi tengok video ini sampai habis agar tidak keliru nanti Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Sahabat semua apa khabar Semoga sehat selalu Dan diberikan kebaikan dunia akhirat Untuk video ini ada dua benda yang saya nak highlightkan Yang pertama ialah trend mempermainkan nama ayat kalimah Allah Yang kedua adalah acara menunggang agama Atas nama Nabi Muhammad SAW Dan ini berlaku di sekeliling kita Sahabat semua pertama sekali saya nak cakap Malaysia dan Indonesia ni sekarang dah macam satu negara Disebabkan adanya media sosial khususnya TikTok Kita berkongsi semua benda Apa yang berlaku dekat Malaysia Orang Indonesia tahu dan, dan apa yang viral dekat Indonesia orang Malaysia pun tahu Perbezaan dan juga batasan tu untuk hari ni tidak ada lagi Semua kita dapat daripada trend joget sambil mempermainkan nama Allah Yang dimulakan oleh orang Indonesia Bungkus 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 aku daw, bungkus, yo, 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 yo. Ha, Kini diikuti boleh oleh rakyat Malaysia sendiri Bungkus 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 aku daw, Bungkus Bungkus joget dulu kemudian ganti dengan nama Allah dan mengatakan itu hanyalah bergurau, bercanda, prank dan sebagainya perkara ini memang jelas apa yang berlaku di sana akan juga berlaku dekat sini dan yang terbaru ni viral di media sosial iaitu trend ataupun boleh dikatakan sebagai perkara yang diada-adakan, diciptakan dan dihalalkan oleh negara seberang iaitu mengadakan majlis memperingati Nabi Muhammad SAW kemudian disulami dengan isi dengan joget separuh bogel oleh wanita dekat sana korang bayangkan kita yang nak datang dalam acara yang berunsur agama dengan niat nak dapat ilmu, dapat penghayatan, dapat pahala, dapat juga mengingati baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang selalu kita lupakan siap bawa anak isteri lagi pergi majlis tu. Tapi bila berada dekat dalam majlis tu kita disajikan pula dengan tarian separuh bogel dan juga hiburan yang bukan kita inginkan. Kenapa perkara ini berlaku? Adakah Islam perlahan-lahan dirosakkan dan dicampur adukan dengan perkara batil oleh kumpulan-kumpulan tertentu? Apa pendapat korang? Boleh komen dekat bawah. Tak cukup dengan itu, majlis pengajian agama juga dijadikan sebagai konsert DJ. Oh. Dan ianya dilakukan oleh gus-gus kalau dekat Malaysia ni boleh taraf ustaz-ustaz lah. Dan perkara ini cuba dinormalisasikan dekat luar sana. Sahabat semua, orang yang sepatutnya membawa kita kepada agama bawa kepada kebaikan, ini yang nampak dia pula bawa kepada kebatilan halal haram tak tengok dah bahkan berbanggai lagi dengan apa yang mereka lakukan dan kelakuan ini adalah tidak sepatutnya dilakukan oleh orang yang diruduk sebagai tokoh agama di sebuah kawasan betul lah kata orang Eropah yang masuk Islam kalau nak tengok sebuah agama tu jangan tengok kepada pengikutnya tapi tengok dan kajilah pada agama tersebut dan juga kalau dekat luar sana tu orang Eropah orang Barat sibuk nak memperkenalkan Islam dengan cara berhujah memberi ilmu memberi pengetahuan dan sebagainya tapi kita dekat Nusantara ni lain pula jadinya Munculnya berbondong-bondong orang yang nampak jahil. Sahabat semua kita kena ingat pesan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam min asyratis sa'a ay fa'al ilm wa butal jahal. Yang bermaksud di antara tanda-tanda kiamat adalah hilangnya ilmu dan tersebarnya kebodohan. Dan dia yes, perkara ini penalahan berada dan kita dapat rasai sekarang. Makin lama makin ramai orang yang tak betul. Dan dan sekarang ni pun kalau kita tengok dekat media sosial ramainya lahir influencer-influencer yang Sebagaimana yang dikatakan oleh pakar Bukan itu je bahkan mereka menormalisasikan geng-geng pelangi Sahabat semua tidaklah hairan kalau kita ditimpa musibah, banjir, bencana alam dan sebagainya Kerana ia dilakukan oleh tangan-tangan manusia sendiri Sebelum ni pun ada seorang wanita yang mengalunkan bacaan Al-Quran Tetapi disertakan dengan muzik A'udzubillah dan muzik tu ala-ala muzik Melayu juga prank nama Allah dekat media sosial sebagaimana yang kita tengok orang Malaysia sendiri pun buat Tungkus aku dong Tungkus aku Dan menjadi tanya-tanya bolehkah Al-Quran disatukan dengan muzik? Bolehkah prank nama Allah dipersendakan dan dipermainkan? Jawapannya ialah tidak boleh. Sedangkan orang yang bising bercakap bila Al-Quran dibacakan, maka kita kena diam dan juga dengar. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa idza quri al-Quran fastami'u lahu wa ansitu la turhamun." Yang bermaksud dan apabila dibacakan Al-Quran, maka dengarkanlah dan diamlah agar kamu mendapat rahmat. Jadi ya sahabat semua, Al-Quran yang dinyanyikan dengan alat muzik bukanlah yang diturunkan oleh Allah kepada rasulnya dengan cara seperti itu kita diperintahkan membacanya dengan cara yang diajarkan oleh Nabi dan umat Islam diperintahkan oleh Allah untuk memahamikan kandungan makna Al-Quran dan merenungkan ajaran dan juga hukum di dalamnya dan kita kena ingat manusia ni boleh dihasut syaitan untuk merosakkan Islam manusia diberikan idea dan juga rancangan untuk mencampur adukkan agama dengan perkara-perkara pelik menokok tambah dengan alasan hanya ingin bergulau hanya ingin kelainan hanya kerana seni dan sebagainya dan perkara ini telah jelas bagaimana firman Allah subhanahuwataala yang bermaksud dan jika kamu tak tanyakan kepada mereka tentang apa yang mereka lakukan itu tentu mereka akan menjawab sesungguhnya kami hanya bersenda gurau dan bermain-main sahaja katakanlah apakah dengan Allah ayat-ayatnya dan rasulnya kamu selalu berolok-olok tidak usah kamu minta maaf kerana kamu kafir sesudah beriman Allahu Akbar Maka para ulama sepakat bahawa ayat ini merupakan dalil tentang amaran tegas Orang-orang yang memperolok-olokkan ayat-ayat Allah dan juga Rasulnya Baik secara bergurau dan sebaliknya Jadinya kita tidak diperbolehkan menggunakan nama Allah Ayat Allah juga nama Nabi SAW sebagai tunggangan Sebagai hiburan untuk dipersendahkan Termasuklah hari ini semua nak dikaitkan dengan muzik daripada ayat Al-Quran Selawat kepada Nabi SAW Kalau dulunya selawat ni dilakukan dekat masjid, di majlis-majlis majlis Ilmu, tapi hari ini malah ia dijadikan lagu dan berjoget bahkan ia dilakukan oleh perempuan-perempuan yang separuh telanjang Perkara ini tak elok kerana ia telah pun mencampur adukkan yang hak dengan yang batil. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa la talbisul bil batil, wa taktumul wa antum ta'lamun." yang bermaksud dan janganlah kamu campur adukkan yang benar itu dengan yang salah dan kamu sembunyikan yang benar itu pula padahal, padahal kamu semua mengetahuinya adalah tidak wajar untuk ditokok tambah juga dengan zikir selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dipersendakan jika kita buat seperti itu maka generasi akan datang akan buat lebih lagi daripada itu mungkin bukan hanya al-Quran dengan muzik tapi lebih dahsyat lagi dan perkara sebegini seolah-olah dilihat ingin meniru agama-agama yang lain. Sahabat semua hari ini orang lain buat. Esok hari dan kedepannya lagi akan ada lagi munculnya orang yang akan buat. Perkara ini perlu diambil perhatian, perlu ditegur dan diluruskan atas dasar keprihatinan kita terhadap agama. Sama ada perkara ini dilakukan oleh Muslim ataupun non-Muslim. Perbuatan ini jelas dilarang dalam syariat Islam. Islam ni dia ada prinsip tahu umat Islam sejak daripada dulu lagi bersepakat bahawa menghormati dan melihara agama Allah. Daripada segala cacat celah merupakan satu kewajipan. Bukan setakat itu sahaja hari ini mereka yang memakai Islami juga menyanyikan lagu-lagu Yahudi dengan alasan ia lagu kesejahteraan. Sedangkan setiap lagu dan bait-bait bagi agama lain pasti ada maksudnya tersendiri bertujuan penyembahan persembahan kepada Tuhan mereka dan kebanyakannya ia berlaku di Indonesia bila ia berlaku di Indonesia maka Malaysia pun pasti akan menjadi destinasi seterusnya seperti yang berlaku sebenarnya bila kita tidak sedar kita pun ikut apa yang mereka lakukan ikut tren yang mereka buat bila ditegur mereka akan keluarlah ayat-ayat eh kau ni tempat yang suci eh kau ni pendukung agama dan sebagainya sahabat semua hakikatnya Islam ini tidak menghalang umatnya untuk mengikuti perkembangan dunia seni, kemajuan dan lain-lain. Semua dalam dunia ni kita bebas nak melakukan apa sahaja, makan apa sahaja, buat apa sahaja, tetapi kena ikut syariat Islam. Dan ianya adalah kebaikan juga untuk manusia sendiri. Kalau salah kita tegur. Dan juga bagi bukan Islam harus menyedari bahawa agama Islam ni mempunyai prinsip dan tidak mudah untuk diubah dan sebagainya. Apatah lagi menjecekan dan menghina kehormatannya, itu adalah perbuatan yang sangat berat dan penghinaan terhadap umat Islam itu sendiri. Namun akhir-akhir ini amat menyedihkan perkara itu terus dilakukan oleh orang Islam sendiri. Walau bagaimanapun kita akuilah zaman silih berganti zaman, tetapi perkara seperti itu berulang-ulang orang Islam sendiri yang memperlekehkan agama sendiri. Maka bagi yang tidak tahu kita hindari dan perbaiki sebagaimana firman Allah Taala dan sungguh Allah telah menurunkan kepada kamu di dalam Al-Quran bahawa apabila kamu mendengar ayat-ayat Allah diingkari dan diperolok-olokkan oleh orang-orang kafir, maka janganlah kamu duduk berserta mereka sehingga mereka memasuki perbincangan yang lain. Kerana sesungguhnya, kalau kamu berbuat demikian, tentulah kamu serupa dengan mereka. Sesungguhnya, Allah akan mengumpulkan orang-orang munafik dan orang-orang kafir di dalam neraka jahannam seluruhnya. Sahabat semua, agama Islam ini dah pun sempurna dan tidaklah Nabi wafat melainkan sesudah baginda Nabi SAW menyampaikan segala ajaran dalam Islam. Sebagaimana firman Allah subhanahu wa ta'ala yang bermaksud, pada hari ini aku telah sempurnakan bagi kamu agama kamu dan aku telah cukupkan nikmatku kepada kamu dan aku telah ragadah Islam menjadi agama untuk kamu. Jadi ya sahabat semua tidak ada amalan kebaikan yang mendekatkan manusia ke syurga Melainkan telah diajarkan oleh Nabi SAW Manakala apa juga keburukan yang mendekatkan manusia ke api neraka Telah pun ditegur oleh baginda Nabi SAW Jadinya apa yang berlaku hari ini kita kena sedar Ia sebuah kesalahan dan perlulah ditegur Dan perkara itu bukan untuk saya seorang sahaja yang tegur Tuan-tuan dan perempuan yang beragama Islam perlu tegur dan menjalankan tanggungjawab Akhir kalam sahabat semua marilah sama-sama kita berdoa Semoga Allah mempermudahkan segala urusan kita Menunjukkan kita kepada jalan kereta dan, dan, dijauhkan daripada sebarang kemungkaran juga terhindar daripada manusia yang mengajak kebatilan jadi cukup sekedar itu saja jika video ini bermanfaat share sekarang Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh